Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Ini tajuk tazkirah kita pada malam ini ialah kesan salat dalam peribadi muslim. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran surah Al-Ma'arij ayat 19 dan 20 hingga 23. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal insana khuliqa halu'an Iza massahu syarru jazu'an wa iza massahu khairu manu'an illa al-musallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya manusia itu diciptakan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan resah, dan apabila ia diberikan kebaikan dia bakil ataupun kedekut, dan apabila ia ditimpakan kesusahan lagi dia gelisah. Ataupun Profesor Hamka menterjemahkan membimbing diri sendiri. Kecuali orang-orang yang menunaikan salat ataupun orang yang menunaikan sembahyang, yang mana mereka itu senantiasa mendirikan salat, berterusan di dalam mendirikan salat. Kalau kita lihat di dalam ayat ini, Allah Ta'ala menggambarkan kedudukan manusia itu sendiri, yang mana manusia yang belum salat dengan manusia yang sudah salat. Tabiat manusia yang tidak bersalat ini, kata Allah SWT, hidup dia ialah dalam keadaan halu'ah. Halu'ah ini ialah resah, maknanya dalam keadaan penuh gelisah, serba yang tak kena. Dia tidak tahan kesabarannya, tahap kesabarannya tidak ada langsung. Ini orang yang manusia yang dikatakan resah gelisah. Kemudian kalau Allah Ta'ala berikan keburukan kepadanya, dia rasa gelisah, resah, gelisah. Allah dikenakan bala bermacam-macam rumitan kepada dia. Kemudian kalau Allah Ta'ala berikan kebaikan kepadanya, dia bakhil, dia kedekut. Di dalam kitab Safatul Tafasir dia kata al-imsak, dia genggam, dia jaga diri dia, pegang kuat-kuat. Di dalam Profesor Hamka Tafsir Al-Azhar menyatakan dia mendinding diri dia sendiri, dia menghalang untuk memberi bantuan pertolongan kepada orang lain. Dia tidak nak memberikan kepada orang lain kebaikan yang ada pada dia. Ini tabiat manusia yang tidak sembahyang, kata Allah SWT. Kecuali dia belum menyelesaikan masalah-masalah ini, orang yang resah gelisah, orang yang kalut, orang yang begitu kalutlah kita ada. Nah, Allah cukup gawat. Orang yang gawat ini nak selesai, kata Allah Ta'ala, illal musallin, kecuali orang yang sembahyang. Tetapi orang yang sembahyang itu, kata Allah Ta'ala, mestilah daimun, orang yang berterusan, daimun. Di dalam kitab Safatul Tafasir menyatakan al-wazifuna, orang yang senantiasa menjaga segala etika sembahyang. Dan lagu mereka ini ialah di dalam tafsir Safatul Tafasir mengatakan juga, iaitulah la yashghaluhum anha syaghilun, mereka ini tidak disibuk dengan sesuatu benda yang lain. Inilah yang dikatakan orang yang betul-betul salat. Jadi di dalam salat dia itu, di dalam sembahyang dia itu, dia ada senantiasa berhubung rapat dengan Allah SWT. Cukup cantik, indah. Bila mana dia ada
benda yang seperti ini di dalam salat, dia boleh membawa di dalam luar salat. Di luar salat pun begitu juga. Sebab itu Profesor Hamka di dalam kitab Tafsir Al-Azhar menguraikan, yang dikatakan daimun itu sama ada di dalam sembahyang dia berhubung dengan Allah Ta'ala, di luar sembahyang pun begitu juga dia berhubung dengan Allah Ta'ala. Maka di manakah ada ruang dia untuk resah gelisah? Bila mana dia menimba bala, dia kata ini adalah datang daripada Allah SWT. Bila mana dia mendapat nikmat, ini haza min fadli rabbi, ini adalah hasil daripada Allah SWT kepadanya. Di mana dia nak resah gelisah? Allah Ta'ala ambil nikmat dia kata ini adalah hak Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menghalang dan mengikatkan nikmat dia. Belum sampai lagi rezeki aku, belum lagi. Nah, sabar, tunggu, sedia menanti. Nah, ini sikap orang yang daimun, orang yang senantiasa berterusan di dalam salat. Maka di mana sifat yang dikatakan halu'ah, sifat resah, jazu'ah, resah gelisah, maka tidak timbul bagi dia. Kalau orang ini betul-betul salat dia penuh dengan artikel-artikel salat. Di dalam masalah ini kata Syekh Dr. Qatani di dalam kitab Muniyatul Musalli, di dalam kita nak mengekalkan daimun, orang yang berhubung rapat dengan Allah Ta'ala di dalam salatnya dan juga di luar salatnya, dia mesti kena ada khusyuk. Dia kena ada khusyuk di dalam sembahyang. Ciri-ciri untuk mendapat khusyuk itu kata Syekh Dr. Qatani ada 3 ciri untuk mendapat khusyuk di dalam sembahyang. Yang pertama kata Syekh Dr. Qatani, kita hendaklah menghadirkan hati kita ketika sembahyang. Sembahyang kita, bila mana kita salat, hadirkan hati kita dengan Allah SWT. Nah, ini kadang-kadang takbir pun dia tak berkawan. Nah, takbir macam tidak takbir, rokok macam tidak rokok, sujud macam tidak sujud. Jiwa dia tidak hadirkan hati dia dengan apa yang dilakukan tadi. Tak seiring kata hati dia dengan perbuatannya, tak seiring. Hati dia berterbangan. Nah, sebab itu salat ini disebut di dalam hadis as-salatu mi'rajul mu'min. Salat itu mesti mengatasi alam. Kita sembahyang masih mendatar menjalan. Kadang-kadang pasal malam dah tutup, kita pergi juga. Semalam dah tutup dah, pergi juga. Nah, Giant dah tutup dah, pergi juga dia kat Giant ni. Apa nak cari dia tahu? Nah, dalam salat dia pergi, masih boleh pergi lagi. Kerja kat dia lah. Nah, aku nak buat kerja, Allah dah hati salat, tak naik ke atas. Sedangkan salat itu kata Rasulullah SAW mi'raj, naik. Sebab itu salat itu dijemput oleh Allah Ta'ala untuk menerimanya. Kalau kita salat tidak mengatasi alam ini, bermakna salat kita itu bukan daimun. Kalau kita tidak ada daimun, kita akan memiliki 2 sifat yang disebutkan tadi, halu'ah, resah, jazu'ah, gelisah, resah, gelisah. Kita boleh tengok watak-watak dia. Kalau kita tengok watak dia resah, gelisah, betul lah salat dia tu belum sempurna lagi, belum lagi. Yang kedua kata Syekh Dr. Qatani, untuk kita mendapatkan khusyuk ini, kita kena tetapkan anggota badan kita tenang. Nah, tenang anggota badan kita. Sebab itu Rasulullah SAW mengatakan, bila mana kita nak datang ke salat, nak mengerjakan salat, kita kena datang dalam keadaan kita tenang. Nah, idza uqimatis salah fala ta'tuha wa antum tas'aun. Bila mana diqamatkan salat, bila mana salat nak didirikan, janganlah kamu datang ke salat itu fala ta'tuha,
fala ta'tuha wa antum tas'aun. Jangan kamu datang ke solat itu dalam keadaan kamu tu bergapa-gapa, segera berlari-lari, kejar daripada sana, kejar tu imam, lari, tak boleh. Itu macam mana nak buat? Kata Rasulullah SAW, fa'alaik wa'tuha wa antum tamshun. Hendaklah kamu datang tu dalam kamu berjalan kaki, jalan pelan, relax. Wa alaikum bisakinah. Hendaklah kamu berjalan dalam keadaan kamu tenang. Ini alaikumus sakinah. Hendaklah kamu datang ke solat itu dalam keadaan sakinah, tenang, relax. Nah, itu cara dia. Fama adraktum fasallu. Apa yang kamu dapat, kamu sembahyang. Wa ma fatakum fa'timmu. Apa yang kamu luput, kamu tinggal, kamu tambah balik. Kalau hilang 1 rakaat, tambah 1 rakaat lagi. Kalau hilang 2 rakaat, tambah 2 rakaat lagi. Itu cara dia. Jangan kita berkejar-kejar. Ini nak menggambarkan bahawasanya solat, kita masuk dalam solat itu dalam keadaan penuh ketenangan. Sebab itu Rasulullah SAW menyatakan, bila mana dihidangkan makanan di waktu malam, makan dulu. Makan dulu baru solat. Makan dulu. Malah kalau kita lihat para sahabat Nabi SAW bulan puasa ni, dia berpuasa dengan isteri dia dulu, baru dia puasa dengan makanan. Hebat je. Nah, kalau tuan-tuan boleh buat, baguslah tu. Ini perbuatan sahabat. Sahabat Nabi pernah berbuka puasa dengan isteri dia dulu, ajak masuk bilik, masuk kamar. Selesaikan itu dulu, baru makan. Tapi jangan buat kerja siang hari. Kalau buat kerja siang hari, parah tu. Itu kena kafarah. 2 bulan je puasa. Jadi maknanya nak menunjuk, menyatakan selesaikan dulu masalah-masalah yang serabut yang bersangkutan itu, selesaikan dulu. Yang ketiga, kata Rasulullah SAW, kata Syahid Fatani, di dalam nak mengekalkan khusyuk di dalam sembahyang ini, yang ketiga kata Syahid Fatani, iaitulah kita menghayati segala bacaannya dan zikir-zikirnya. Segala bacaan yang di dalam salat itu kita kena faham. Sebab itulah yang paling baik kita kena memahami perkataan-perkataan di dalam salat. Surah Al-Fatihah daripada awal sampai habis kita kena faham maksud dia, maknanya. Kadang-kadang kita pun tak faham. Subhanallah, apa dia subhanallah ni? Biasanya sebut bila mana terjatuh barang, subhanallah. Tapi kalau orang tanya kita balik, apa pun tak tahu, saya pun tak tahu. Aku pun tak tahu, kamu pun tak tahu. Jadi itu kita kena faham. Tahiyat, tasyahud yang kita baca kita kena faham, dan kita menghayati setiap ungkapan-ungkapan yang kita ucapkan itu. Barulah kita khusyuk di dalam sembahyang. Barulah kita rasa tertumpu di dalam sembahyang. Barulah kita ada rasa ketenangan di dalam sembahyang. Kalau kita buat begini, maka akan datanglah, akan hilanglah penyakit resah gelisah. Walaupun Allah Ta'ala memberikan bala kepada kita, kita hadapi bala itu dengan kesabaran. Bila mana Allah Ta'ala berikan nikmat kepada kita, kita hadapikan nikmat itu dengan kesyukuran kepada Allah SWT. Kita tidak akan bersikap seperti mana Qarun bila mana Allah Ta'ala memberikan nikmat kepada dia, dia berasa bangga. Ayyun indi, aku mendapat semua ini hasil daripada usaha aku. Tetapi kita mesti bersikap seperti mana Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, bila mana istana singgah sana Ratu Balqis dibawa datang daripada Sabah, Yaman ke Palestin, datang dapat di hadapannya, lalu Nabi Sulaiman berkata, hadza min fadli rabbi, ini adalah hasil kurnia, limpah kurnia Tuhanku. Ini orang yang betul-betul mendirikan salat, bukan di dalam sembahyang sahaja dia berhubung rapat dengan Allah Ta'ala, tetapi di luar salat pun dia berhubung rapat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekadar itulah aku qali hadza
astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.